Akhirnya. Bukan tak main lah, Mekong penat. Tak muat. Tak muat ni. Sangkut, sangkut, sangkut. Tukar tak bul. Tak bul cantik. Tu, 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 tu. Buka mata ni. Mata ni. Ni, mata ni masuk dalam tu. Ha, lepaskan dulu. Sekejap lagi kan. Ha, okay. Terlepas lah. Pergi masuk ekor, masuk ekor. Dah, jom. Okay, jom lah. Nak angkat. Ha. Nek ah. Bukan berat. Bawa penat jadi. Okay. Jalan. Pergi sana tu lah. Pergi. Sekejap lah. Mami, sekejap tu lah. Haa.